السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ناوينا التعلم وتعليم التقوى والتذكير ورفع الاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. ونفعنا الله بعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب قرآن الشيخ الحبيب أحمد bin Zain Al-Habsyi Ba'alawi rahimahullah ta'ala, katanya arkan muratih wa arkanul umkanul haji illa al-ufa falaysa minha wa ulit tawafi satrul awrati wa taharatu minal hadathaini wa anin najati ila akhirih. Kata musannif wa arkanul haj wa arkanul umrati, dan bermula rukun-rukun umrah itu. Arkanu mubtada, arkanu ila rukun tawafu ilaih hiya atah parangan apa dia arkanul umrah? Ya khabar, arkanu khabar wa huwa mudhaf haji mudhaf, iaitu rukun-rukun haji. Apa yang ada pada rukun-rukun haji yang kita telah bahas, begitu juga rukun-rukun umrah. Illal wukuf, al-wukuf bi arafata, wukuf di arafah, hak tu tak ada pada umrah. Tak sabik di umrah tapi sabik di haji. Maka bila begitu, illal wukuf falaisa, kata fi'nya idza alimta dzalikal min kaunil arkan umrati arkan al-haji. Iza alimta, apabila mengetahui ia oleh engkau, dhalikal mazkura, akademikan yang tersebut itu, min kaunil arkanil umrati, daripada keadaan rukun-rukun umrah itu, arkan al-haji, merupakan rukun-rukun haji, fa'akulu laka, maka berkata ia oleh aku kepada engkau, laisa, maka bukanlah ia, ia al-wukuf, wamir mustatir huwa, isim laisa, kembali kepada al-wukuf, iaitu laisa al-wukufu minha aika'inan, minha ta'aluk satu mazuf, khobar laisa, aika'inan adalah ia, minha daripadanya, min arkanil umrah, daripada rukun-rukun umrah. Jadi wukuf itu khusus bagi rukun-rukun haji sahaja. Adapun umrah tidak ada, kerana wukuf di Arafah ini hanya berlaku pada bulan Zulhijjah. Sedangkan umrah ini tidak semestinya berlaku di bulan Zulhijjah. Masa untuk menunaikan umrah sepanjang tahun, masa untuk menunaikan haji ialah Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Ayakni, kata Syekh Nawawi rahimahullahu taala, Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, ay ma siwal wukufi, iaitu barang yang selain daripada wukuf itu, arkanun ialah rukun fil umrat, ialah rukun-rukun umrah. Jadi ma tu mubtada lah, bermula barang, barang yakni
rukunlah masduk ma kena kepada barang, kena kepada rukun-rukun. Rukun-rukun selain wuku itu khobar. Arkanun ialah rukun-rukun fil umrati, ay arkanun kainatun fil umrati fi ta'aluk satu. Itu masuk sifat bagi arkanun. Isi wasah, takri isi wasah, ay arkanun kainatun, rukun-rukun yang adalah ia fil umrati dan umrah. Selain pada wuku, semuanya rukun umrah. Aidan juga Aikama sabata sekama sabatat arkanuhu fil haji arkanuha lah Aikama sabatat arkanuha ay arkanul umrah fil haji dalam haji. Seperti mana sabit rukun umrah itu, begitu juga rukun haji ada begitu. Bukan terbalik tu. Kama sabatat arkanul haji, seperti mana sabit oleh rukun-rukun haji, begitulah sabit juga rukun-rukun umrah melainkan wukuf. Lakini tertibu, akan tetapi tertib. Akan tetapi tertib, yakni tertib pelaksanaan hukumlah. At-tartibu ay tartibu arkani. Tertib-tertib segala rukun-rukun tu huna di sini fi kulliha. Huna di sini fi ai sabitun. Lakin tu lakin harfu betidak, harah ibtidak, at-tartibu mubtada fi ta'luk satu mazuh khobar takdiruhu kainun. Adalah ia fi kulliha pada keseluruhannya, ai fi kullil arkani pada keseluruhan rukun-rukun umrah. Yakni sabit tertib itu pada keseluruhan rukun-rukun umrah. Seperti mana sabit tertib itu pada rukun-rukun haji yang terlepas, begitu juga lah umrah sama. Kecuali tak ada ukuh lah. Wajibu li tawaf, maka dia masuk rukun-rukun, maka dia masuk berkenaan dengan tawaf. Wajibu li tawaf, maka wajib oleh maka wajib bagi tawaf itu lam ta'alu yajibu, wajib bagi tawaf tu fa'il satrul aurati, oleh menutup aurat, menutup akan aurat. Satrul aurati, melitupkan aurat. Melitupkan aurat, idhafat masdar pada maf'ul. Syekh Nawawi selit sikit tawaf situ bi anwa'ihi bi anwa'i tawafi ay hala kauni tawafi, ataupun kita buat takdir suatu mazuh wa dhalika tawafu, dan bermula demikian tawaf itu sabitun sabit ia bi anwa'ihi, dengan jenis-jenisnya, dengan cabang-cabangnya nyo tawaf sifat as-sab'ati ay al-ma'dudati ila as-sab'ati, yang dibilangkan ia kan anwa' itu kepada tujuh. Sifat lagi pada anwa'i al-mazkurati yang telah tersebut dahulu, yang tujuh jenis tawaf tu, iaitu tawaf umrah, tawaf ifadah, tawaf nazar, tawaf tahallu, tawaf bidak dengan dua bahagiannya. Tawaf widak yang biqismaihi tu, tawaf widak yang dengan dua pembahagiannya tu dalam taklik disebut ai wida'ul makki wa wida'ul afaqi. Widak yang tawaf widak yang dua jenis tu, dia ada dua. Pertamanya wida'ul makki, tawaf widak al-makki namanya, dan nama satu lagi wida'ul afaqi. Widak al-afaqi. Al-afaqi. Dengan jenis-jenisnya, semuanya itu wajib menutup aurat. Sama ada tawaf ifadah, tawaf sunat, tawaf nazar, tawaf pomno, semua tu semua wajib tutup aurat. Karena tawaf itu macam semayang. Semayang di Masjidil Haram, di tanah haram, di Masjidil Haram ialah semayangnya tawaf. Semayangnya tawaf. Bahkan disunatkan bila masuk kali pertama Masjidil Haram tu tawaf dulu. Tawaf. Macam seolah-olah kita masuk masjid, sunat tahiyatul masjid, dia tawaf. Wahia, tawaf tatawuk lah. Tawaf sunat lah. Wahia, dan bermula dia aurat itu. Apa aurat? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Sama je macam semayang. Apa dia? Mahiyal auratu, wahia, dan bermula dia aurah itu. Fi haqqi zakari wal amati. Fi haqqi zakari ay hala kauni ar hala kaunil aurati, aurati kalau kita berlaku atas mazhab Sibawai,
ta'alluq hal boleh mubtada', maka sahih hal boleh mubtada', maka ta'alluq hal lah. Kalau tidak, kita takdir al-ka'inu. Al-ka'inu sifat hiya. Hiya bermula dia aura itu, al-ka'inatu yang adalah ia, fi haqqi dzik, fi haqqi dzakari, pada hak seorang lelaki. Haqqi jar majrur, al-dzakari mudhafu ilaih, wal-amati ataf al-dzakari, ay fi haqqi al-amati, pada hak seorang hamba perempuan, ialah khobar. Ma barang, barang kena masduk kepada anggota. Anggota yang baina, tak ada silah, kena takdir silah, ay ma thabata, barang yang telah sabit ia barang, baina surrati, ta'aluk baina kepada thabata yang mahzuf, baina surrati antara pusat ataf warrukbati dan juga lutut, antara pusat dan lutut. Makna pusat itu sendiri dan lutut itu sendiri bukan aurat, tapi wajib menutup sebahagiannya kerana atas kaedah ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib, kata dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin ala Fathil Mu'in syarah Qurratil Ain bimuhimmatid din. Wajib tutup sebahagian kerana ma la yatimul wajibu, barang itu tidak akan sempurna perkara yang wajib, illa bihi, melainkan dengan perkara tersebut, fahuwa, maka bermula dia perkara itu wajibun, wajib juga. Maka menutup husat dan lutut sebahagian juga wajib untuk penyempurnaan penutupan aurat yang wajib. Wa fi haqqil untha, atau pada fi haqqil zakar, ay wahya, dan bermula dia aurat itu, al-ka'inatu yang adalah ia aurat itu, fi haqqil untha, pada hak seorang perempuan, ataf wal khuntha, ay wal khunthal muskilu, wal khunthal muskili, iaitu khuntha muskil, al-hurraini, yang merdeka kedua-duanya, nya untha dan khuntha. Kerana kalau dia itu hamba, dia sama macam hak lelaki tadi, iaitu antara pusat hingga lutut sahaja. Macam amah lah, orang seorang hamba perempuan itu pusat hingga lutut sahaja. Jadi kalau pusat hingga lutut sahaja, contohnya dia hanya tutup pusat hingga lutut sahaja. Tengah-tengah dia semayang ataupun tawaf, dia tutup aurat antara pusat dengan lutut dia, tiba-tiba tuan dia merdekakan dia, maka waktu tu dia jadi orang merdeka. Bila jadi orang merdeka dalam keadaan tidak menutup aurat dengan sempurna seperti orang merdeka, maka batal dia punya tawaf, batal dia punya semayang. Mestilah dua-dua tu hur, merdeka. Apa dia punya tu? Khobar jami'u, khobar nisbah atoh lah, atoh pada hiya, atoh pada fi haqi tu, khobar dia ma tadi ni khobar takdir ay wahya, dan bermula dia aurah tu, fi haqqil untha wal khuntha al-hurrayni, tu sifat bagi untha wal khuntha, khabar jami'ul badani, al-badani mudhafu ilaih, iaitu keseluruhan badan, iaitu keseluruhan badan, itu aurat dia. Walau sya'ran, ay walau kana, walau kana, walau kana al-badanu, dan meskipun adalah badan itu, sya'ran khobar, khobar li khobar kana mahzulah sya'ran, meskipun bulu, dengan makna bulu, bukan bulu tu badan, bukan, maksudnya bulu tu pun termasuk aurat, rambut-rambut ataupun bulu yang berada di tubuh tersebut, di badan tersebut, merupakan aurat. Walau kana jami'ul badani sya'ran, walaupun adalah seluruhan badannya itu ada bulu, bulu tu pun aurat juga. Illa melainkan, illa bimakna la, la apa nama tu, laisat bi'auratin, laisa bi'auratin, bukan aurat. Beliau illa al-wajha, melainkan wajah, wal kaffaini, dan dua telapak tangan. Dua telapak tangan takdir ai zahiran wa batinan, dalam mazhab Syafi'i zahir batin semuanya bukan aurat. Hanya wajah dengan dua tapak tangan sahaja. Dua tapak tangan makna zahiran wa batinan tu bukan aurat. Begitu juga wajah bukan aurat. Kena buka lah, kalau ihram tu kena buka lah ni, tak boleh tutup. Yang pakai purdah ke pakai niqab kena buka lah. Macam mana dalam sembahyang tak boleh pakai niqab kalau menutup dahi, kerana dahi tu kena sentuh di tempat sujud. Kalau dia tutup juga, mana dia menutup sesuatu yang bergerak bersamanya, maka hukum dia batal, tak sah sujud dia. Wal kasaini, okey, lima. Kenapa? Lima, lam tu ta'aluk suatu mahzuf lah. Mahzuf suatu elak bagi suatu yang mahzuf, takdiruhu innama innama yajibu, ataupun innama yajibu satrul aurati fit tawafi, hanyasanya wajib oleh menutup aurat pada tawaf itu, lima sahah, kerana barang yang sahih ia barang kena masduk pada hadis, yakni hadis yang sahih
fil khabari. Ma sahha barang yang telah sah, ia barang. Sah tu fil khabari dalam hadis. La yatufu. Tu badal. Jumlah tu badal bagi khabar. Bak khabar dia apa? Hadis dia apa? La yatufu. Tidak tawah ia seorang. Bil baiti ay bi baitillahi alillam tu ganti suatu ma'zuf mudhafu ilaih ataupun alillam tu lil ahdi dhihni ay bi baitillahi pada baitullah ay fa'il uryanun oleh orang yang telanjang dengan makna la yasihu at-tawafu ataupun la yasihu tawaful uryanin la yasihu tawaful uryani bil baiti ay bi baitillah. Tidak sah tawaf orang telanjang. Orang yang telanjang dengan makna orang yang tidak menutup aurat. Telanjang tu orang tak menutup aurat ke, orang telanjang dah. dahsyat tu. Maka tidak sah. Wa taharatu, dan syarat untuk tawaf lagi yang kedua, ta'atuh pada satrul aurah, kata musannif. Wa taharatu, dan suci minal hadathaini taharah ta'aluk min. Masdar ta'aluk min darulah. Taharah tu daripada dua hadas. Tafsir Syekh Nawawi, al-akbari tu badal bagi hadasain. Iaitu hadas akbar, hadas yang merupakan wajib, semayak mandi wajib. Wal-asghari, dan asghar, yang mana wajib untuk ambil wudu. Yang mana kedua-duanya itu fil badani, fi ta'aluk suatu mahzuf. Hal bagi al-akbar wal-asghar, ay hala kaunihima, hal keadaan kedua-duanya itu mawjudani, ada ia ataupun sabitani, sabit kedua-duanya fil badani, dalam badan, pada badan, ke kena suci. Jadi kalau dia itu batal, kalau dia itu junub ketika tawah, maka batal tawah dia. Kalau dia itu kentut ketika tawah dan apa-apa yang melakukan perkara yang batalkan wudu, maka tak sah tawah dia. Kena ambil wudu, kena mandi, batu baru tawah semula. Tawah semula bukan tawah daripada awal atas pandangan muktamad, tawah pada tempat yang kali yang dia batal saja. Kalau kali keempat, keempatlah. Sambung balik yang keempat. Kemudian wa'anin najasati, atah kepada mana? Atah berkata minal hadathaini ay wat taharatu ta'alu'an anin najasati, suci daripada najis. Najis tu fi thawbi ta'aluk suatu mahzuf hal, sahib hal kepada an-najasah, ay hala kaunin najasati, hal keadaan najasah itu, sabitatan, sabit ia, fi thawbi, di dalam, pada pakaian, wal badani, dan pada badan, wal makani, dan pada tempat, seperti mana dalam sembahyang wajib untuk seseorang suci daripada najis pada pakaian, badan, dan tempat. Kalau ada, maka batal sembahyang dia. Bakal batal sembahyang dia. Tak batal wudu, tapi batal sembahyang lah. Kena buang, kena sucikan tempat tu, barulah sembahyang semula jadi sah, barulah tawaf semula jadi sah. Kenapa? Li'anna tawafa, kerana bahawasa yang tawaf, inilah baik kata mesti taharah anin najasah. At-tawafa itu isim li'anna, khobar salatun, ialah sembahyang. Memanglah tawaf itu ialah sembahyang. Nisbah kalau kita pergi ke Kaabah, pergi ke Mekah, Masjidil Haram tu, tawaf itu ialah sembahyang dah. Sama macam sembahyang. Kama sahai wa dhalika kaunut tawafi salatan, bermula demikian kaunut tawafi, keadaan tawaf itu salatan, sembahyang, ialah kainun, adalah ia. Kama sahha, seperti mana barang yang telah sah ia barang. Bihi, berkaitan dengannya, bihi bit tawafi, ataupun bihi bi kauni tawafi salatan, padanya pada keadaan tawaf itu sembahyang, oleh fa'il al khabaru, oleh khabar. Bukan. Ma sahha bihi hi tu'aib ma sahha silah ma al khabaru fa'il sahha, seperti mana barang yang telah sah oleh hadis, oleh khabar, bihi dengan dia, dengan ma. Ma tu masduk kena kepada kaunut tawafi salatan, keadaan tawaf tu sembahyang. Okey, ma tu dia baru mari istidrak. Naam, ya betul. Betul lah kata kena suci daripada najis pada pakaian, badan dan juga tempat. Naam, tetapi yu'fa, dimaafkan. Akan ayyamul musimi, ayyamul musimi wa ghairuha wa ghairu ayyamil musimi. Ayyamu na'i' fa'il al-musimi mudhafu ilaih wa ghairuha ataf ayyamu, dimaafkan pada musim, pada hari-hari musim, yakni pada musim haji lah.
Musim haji dan selainnya selain musim haji. Amma yu'fa ta'alu amma, daripada barang yang yushaqu lihtirazu anhu anma. Ahu tu aib pada ma, yushaqu silah ma ma masyariah. Barang yang di yang di yang disusahkan untuk bebas alihtirazu elok anhu daripadanya pada barang alihtirazu naik fa'il. Hai, fil matafi pada pada tempat tawaf. Isim makan al matafi pada tempat tawaf. Mana dia amma yushaqu, ma yushaqu. Bayan bagi ma yushaqu min lil bayan. Min najasatit tuyuri, daripada najis buang. Wa ghairiha ataf najasatit tuyuri, ataf pada tuyuri. Wa ghairiha ataf pada najasatit tuyuri, ay wa ghairiha wa ghairi najasatit tuhuri. Tuyuri. Dan selain daripada najis burung yang mana ia merupakan najis, apa pun najis lah. Jadi ini makruh lah, lagi tak hasyah sitin masalah pun disebut, tapi dengan syarat. Ha, lagi tak hasyah i'anatu talibin pun disebut dengan syarat bahawasanya tapak kaki dia itu kering dan tahi itu kering. Ha, tahi itu kering, diri dia pun kering. Okay. Dan kalau bila sebab apa kering? Sebab kalau kering sama kering, mana tak berlaku intiqalatun najasah, berlaku perpindahan najis. Tapi kalau mana-mana saja basah, maka tidak dimaafkan. Kalau mana-mana saja basah, tidak dimaafkan. Jadi basah jadi masalah jugalah. Kemudian kalau tidak umum balwa, kalau umum balwa, syarat dia salah satu ialah umum balwa dengan mana meratai. Kalau kita boleh elok, itu tak mahal lah. Kalau boleh elok, benda tu situ ya, bukannya satu masjid tu kena ada satu tempat je, kita pilih lalu tempat tu juga. Tak kena lah. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, dia kata illam yata'ammat al-masyya alaiha. Ini dia panggil syarat. Yang kata dima'ah tu illam, jikalau tidak sama sekali bertelekan ia oleh seorang al-masya. Hai, bertelekan ia al-masya ke? Lam yata'ammat al-masya. Betul lah, yata'ammat sengaja, bukannya pijak. Lam yata'ammat, bahawa tidak sama sekali sengaja ia seorang akan al-masya, akan berjalan alaiha alal najasati, atas najis itu. Dia tak sengaja lah, dengan makna kalau dia boleh elok, dia boleh elok, silalah elok, janganlah sengaja di situ. Walam takun rutubatun fiha fin najasati tuyuri wa ghairiha, dan tidak sama sekali adalah ia najasah itu. Bama mustatir hiya isim takun, kembali kepada najasatu tuyur wa ghairiha. Rutu, bukan. Takun di sini takun tamah, dengan mana ada, dengan mana wujidat. Ada rutu batun, basah-basah fiha fin najasati, dalam najis tersebut. Mana bukan syarat pada najis saja, bahkan kalau najis tu kering, kita basah, kita berlaku intiqalatun najasah juga. Au mamasiha, ataupun menyentuh akan dia, akan rutubah tadi, akan rutubatun najasah tadi. Maka kita yang menyentuhnya itu batal, tak dimaafkan. Jadi dimaafkan dengan tiga syarat. Yang pertama, tidak sengaja lalu situ kalau ada laluan lain. Yang kedua, tidak basah najis tersebut. Yang ketiga, ataupun tidak basah kita. Yang ketiga, tidak sentuhlah kalau sama-sama basah ataupun salah satu basah. Kama sarraha ay aqulu qawlan kainan, kama ta'alu satu mazuf, aqulu berkata ia oleh aku, qawlan akan sebagai perkataan, kainan yang adalah ia perkataan itu, kama sarraha seperti mana barang yang telah mensarih, yang telah menjelaskan, bidhalika dengan demikian itu, bidhalika dengan demikian itu, demikian al-madhkuri ibnu hajarin oleh fa'il ibnu hajar, iaitu dalam kitab Tuhfatul Muhtaj Syarhin Minhash karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Haythami, jilid yang keempat, muka surat 72. Maka dia kata lagi, kata syarih rahim, kata musannih rahimahullahu ta'ala, tawah tu lagu mana? Mestilah 7 kali. Kata dia kata, wa ayyakuna sab'a tawfatin. Tawafatin boleh? Tawfatin boleh. Sab'a tawafatin fil masjidi. Hendaklah, adalah ia. Ia mana? Syarih kata, ayat tawafu tu isim yakun. Iaitu tawaf itu khabar sab'a mudhafu ilaih tawafin atau tawafa tawfatin. 7 tawaf, 7 keliling lah. 7 keliling tu syarah tambah yaqinan ay hala kauni tawaf hala kaunihi yaqinan, hal keadaan dia yaqin. Hal keadaan seseorang tu yaqin.
ataupun kita buat hal bagi tawaf lah. Hal kauni tawaf, hal keadaan tawaf itu yakinan, yakinlah 7 kali itu yakin. Hai, 7 kali tawaf. Hai, secara yakin. Walau rakiban, ai walau kana tawafu rakiban, meski tawaf itu dalam keadaan menunggang boleh. Bahkan kalau naik helikopter, kita tawaf dekat helikopter terbang atas tu pun sah juga, tak ada masalah. Bi ghairi uzrin, tanpa uzulah, walau rakiban bi uzrin, walaupun tanpa uzur. Rakiban ta'aluk ba, walaupun kita menumbang tu tanpa uzur. Kalau uzur min babil aula, tak ada uzur pun sah, patut lagi uzur. Contoh kita pergi Mekah, kita nak tawaf guna kursi roda tu, walaupun kita boleh berlari berjalan lagi, tak ada masalah. Atau tawafa fil waqti alladhi nuhiya 'anil salati fihi, atau tawafa ataupun bertawah ia seorang, ataupun bertawah ia seorang, fil waqti pada waktu, alladhi yang mana sifat bagi waqti, nuhiya 'anil salati fihi fi alladhi, hi pada alladhi nuhiya tu silah alladhi, yang dilarangkan daripada sembahyang, nuhiya bina majhul, dilarangkan daripada sembahyang fi, dilarangkan daripada sembahyang padanya pada waktu tersebut. Falau taraka, kita boleh buat antu an zaidah as-salatu, as-salati tu jadi naik fa'il nuhiya, ai nuhiyat as-salatu, dilarangkan akan sembahyang itu padanya pada waktu. Boleh juga antu zaidah. Walaupun kita buat tawaf tu pada waktu yang diharamkan sembahyang, boleh, sebab di Mekah tidak ada waktu haram sembahyang, tak ada. Boleh buat bila-bila masa sahaja sembahyang, tidak ada waktu tahrim di Mekah. Itu saja. Hal lain daripada tu, ada waktu tahrim yang perlu dan yang perlu diawasi, diikuti, bila waktu boleh sembahyang, bila waktu tak boleh sembahyang. Adapun Masjidil Haram tak apa, bila-bila boleh. Falau taraka khutwatan lam yajuzhu, maka jikalau meninggal ia, dengan makna kalau 7 kali tu tafri', idza alimta dhalikal madhkura min kauni tawafi sab'a tawafatin, idza alimta, apabila mengetahui ia oleh engkau, dhalikal madhkura, akan demikian yang tersebut itu, min kauni tawafi, daripada keadaan tawaf itu, sab'a tawafatin, 7 kali tawaf, maka fa'akulu laka, maka berkata ia oleh aku kepada engkau, lau taraka, jikalau meninggalkan ia seorang, akan maf'ulun bih, khutwatan, akan satu langkah satu langkah sekalipun. Kalau tinggal satu langkah, makna dia kan ada hak dia, dia kan ada hak dia tawah tu, daripada mana ke mana tu. Jadi kalau kita sikit lagi nak sampai satu langkah, tapi tak sampai, kita tak buat, tak sah juga. Maka dia kata lam yajuzhu, tidak memadai ia. Tidak memadai ia. Tidak memadai ia tarku khutwatin tu, dia akan umrah. Tidak memadai oleh tinggal satu langkah itu, akan dia akan umrah. Tidak memadai. Hatta sehinggalah, yang ini dengan makna yajuzhu, madai yaktiya biha, mendatang ia seorang biha, dengan dia, dengan khutwah tadi. Au syakka, titik, habis. Kemudian au syakka ataupun syak ia seorang, fi adadihi, adadi tawafi, ta'aluk syakka pada fi adadihi, jar majrur, hi mudhafu ilaih, pada bilangannya, bilangan tawaf dia syak, 7 ke 6, 7 ke 6, 5 ke 4, 5 ke 4, tapi dia kata syak tu qablal faraghi minhu minat tawafi, sebelum daripada habis. Syakka ta'aluk pada qabla juga, al faraghi ta'aluk minhu, yang habis-habis daripada tawaf, sebelum habis tawaf lah dia duduk syak. Maka jawab syakka akhadha autu ash au syakka atah pada tawakkala, ai law syakka fi adadihi qabla al faraghi minhu, jawab akhadha, hendak mengambil ia seorang, bil yaqini, ta'alluq akhadha pada ba, bil yaqini, dengan jalan yang yakin.
Apa dia yang yakin tu? Ma huwal yakinu, ma huwa akhdhul yakin. Apa yang ambil hak yakin tu? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Wahuwa, dan bermula dia, dia al-yakinu, ialah al-aqallu, yang paling sedikit lah. Ha, macam dalam rakaat semayang. Ma la yatimul wajib kan? Ha, al-yakinu la yuzalu bisyaki. Ha, al-aslu adamuh, asalnya tak buat lagi. Ha, eh? Al-yakinu la yuzalu bisyaki, yakin tidak akan dapat apa, la yuzalu bisyaki, tidak dapat menghilangkan keyakinan tersebut dengan syak. Jadi ambil hak yakin lah. Dan juga atas kaedah al-aslu adamuhu, asalnya tak ada. Akhadha bil yaqini wa huwa al-aqall, amma syakuhu muqabalah. Adapun bermula syak nyonya seorang, ba'dal faraghi, ta'luk ba'da pada syakku, selepas habis minhu minat tawafi fi adadihi syak ta'luk fi. Syak tu pada adadihi, adadil tawafi, pada bilangannya, bilangan tawaf. Au syai'in min syurutihi, ataf kepada mana? Ataf kepada atau pada minhu ai, bukan, atau pada kata betul lah, atau pada kata minhu. Dengan makna amma syakkuhu ba'dal faraghi min syai'in min syurutihi, daripada suatu, daripada syarat-syarat nyonya tawah, lam yu'athir, maka jawab lam yu'athir, tidak beri bekah iyo syakkuhu tadi. Sama macam sembahyang, sama macam apa? Sama macam sembahyang dan sama macam bab wuduk. Sama macam bab wuduk. Selepas kita wuduk, kita pun syok. Eh, tadi aku buat ni sempurna ke tak basuh tangan? Tak memadai apa? Lam yu'athir, tidak beri bekah. Sah lah tu, kerana dah lalu dah. Kalau masih dalam basuh, kita syok, baru kita kena ulang. Macam ni lah, bawah. Tengah-tengah tu syok. Baru kita kena ambil hak akal. Begitu juga sembahyang, mayang kita syok. Eh, tadi aku rokok ke tak? Bila kita syok tu, lepas habis bagi salam dah. Syok. Ish, aku ni rokok ke tak tadi? Lam yu'athir. Tapi kalau dalam sembahyang, walaupun dalam rakaat keempat, walaupun belum salam, kita syok rokok ke tidak, wajib bangun semula. Sebab masih dalam sembahyang. Habis. Kemudian, wala yukrahu fil waqtil malhiyi anis salati fihi, dan tidak dimakruhkan fil waqti, pada waktu sifat, al manhi, yang dilarangkan anis salati, ta'lu'an kepada manhi, yang dilarangkan daripada sembahyang, fihi padanya, ay fil waqti. Ayat ni, la yukrahu at-tawafu, naik fa'il kembali kepada tawaf, pun mustatir huwa, naik fa'il kembali kepada tawaf. Yang ni, tidak dimakruhkan tawaf itu pada waktu yang dilarangkan daripada sembahyang padanya pada waktu. Macam tadi lah dia kata. Kerana tidak ada larangan sama sekali bila kita sudah menjejakkan kaki di Masjidil Haram Mekah. Kemudian katanya, fil masjidi, di dalam masjid. Di dalam masjid, ay fi Masjidil Haram. Alif lam ganti suatu mahzuf, taqdiruhu al-harami. Ay fi Masjidil Harami, di dalam Masjidil Haram. Ataupun aw fil harami atau fil masjidi. Ataupun bukan di Masjidil Haram, tapi di tempat haram. Di tanah haram lah. Dia ada kawasan tanah haram, bukan di Masjidil Haram. Masjidil Haram memang tanah haram dah. Ada di sekeliling dia tanah haram juga. Itu pun tidak ada waktu yang dilarang untuk sembahyang. Aidan juga, ay kama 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 la yukrahu fil waqti manhi anis salati fihi fil masjid. Begitu juga tidak ada waktu makruh di tanah haram. Ay walau ala suthihi, suthil masjid. Ay walau kana syakhsu mawjudan, walaupun adalah seorang itu ada, ala suthihi, atas sutuhnya, sutuh masjid, atas sutuh, kan Kaabah tu, atas tu dia panggil sutuh, iaitu tidak berbumbung. Kita duduk atas tu, kita sembahyang atas tu, boleh tak? Boleh. Tidak ada waktu larangan. Wa in kana a'la minal Kaabah, dia kata tidak ada waktu larangan tu, meskipun adalah ia asyakhsu tu, khabar a'la, terlebih tinggi, minal Kaabah ta'aluk min bada'la, lebih tinggi pada Kaabah. Makna Kaabah sini, dia naik atas. Dia sembahyang atas tu, tapi bertepatan dengan Kaabah. Atas. 50 km daripada Kaabah, contohlah. Atas. Tidak ada waktu larangan, tidak ada waktu larangan. Nak kata itulah royah dia tu. Royah kata sah juga sembahyang. Yang ada waktu larangan ialah selain daripada Masjidil Haram dan tanah-tanah haram. Eh? Dengan makna Masjid Madinah ada lah larangan tu. Sebab Masjid Madinah bukan Masjidil Haram. Masjidil Haram tu Mekah ya.
Mekah tu Mekah yang ada Kaabah tu saja dan tanah-tanah haram. Hal lain pada tu ada waktu al-manhil anis solah. Li'annahu kana bahwasanya, sebab apa? Li'annahu kana bahwasanya yasduku. Yasduku tu. Yasduku terbenar ia oleh annahu, oleh bahwasanya. Bahwasanya syakhsun itu ta'ifun, pertawah ia khobar anna. Biha padanya. Pada mana? Padanya pada Kaabah lah. Pada Kaabah, tawah pada Kaabah. Ini sekitar tawah lah, sekitar Kaabah lah. Lihawa iha, kerana udaranya. Kerana udaranya. Li'annahu yasduku, kerana bahwasanya terbenarlah bahwasanya syakhsul itu khabar ta'ifun biha, bertawah ia padanya, pada Kaabah lah. Pada Kaabah itu. Okey, okey. Yang nak kata ghayah, kata tadi dia kata ghayah inkana a'la minal Kaabah, meskipun dia berada tinggi di atas Kaabah. Itu pun tidak ada waktu ini larang. Kenapa? Li'annahu, kerana bahwasanya yasduku, terbenarlah annahu bahwasanya annak kaunu syakhsi a'la minal Kaabah. Keadaan seorang itu berada di atas berkaabah tu ta'ifun, dia tu bertawah. Boleh tak orang tawah atas berkaabah? Boleh. Ih, kerana lihawa iha, kerana berada di kawasan udara nyonya Kaabah. Ih, lihawa iha, kerana macam tak kena ni, macam tak kena. Itu ta'liliyah dah. Ili tu ta'lil lagi kok mana? Tu la'alla sawak gini. Lam tu tak ada. Hawa'uha, hawa'u. Tak ada. Hukmu tu khobar. Sebab tak ada khobar tu tiba-tiba hukmuha kok mana? Mana-mana gitu eh. Itu ta'liliyah lam tu buang. Lam tu la'alla sawak tak ada. Ataupun lam tu za'idah lah eh. Kalau nak kata ada pun za'idah lah. Hawa iha tu mubtada, ha tu mudhaf ilaih, hukmu tu khabar. Ha tu mudhaf ilaih lagi, hukmu ha hukmu tu Kaabah. Udara di atas Kaabah tu hukum Kaabah juga. Maka bila hukum Kaabah, Kaabah ada ada waktu larangan tak ada, maka tu pun tak ada lah. Dan terbenar ada orang tawah di atas Kaabah, benar juga. Boleh juga orang atas, apa orang tawah di atas Kaabah seperti mana orang tawah di di sekeliling Kaabah. Ha tu. Wa in hala baina at-ta'ifi wal baiti ha'ilun. Nah, dia kata ghayah yang kedua lagi. Yang kata terbenar seorang itu boleh tawaf tu meskipun hala terhalang ia baina at-ta'if, antara orang yang bertawaf, wal baiti ay wa baitillah, dan antara baitillah itu Kaabah itulah, ha'ilun fa'il, oleh satu penghalang, kasawari ay wa dhalikal ha'ilu, dan bermula demikian ha'il itu sabitun sabit ia, kasawari seperti tembok. Walaupun ada halangan antara Taif dengan Baitullah itu dengan tembok, dihalangi oleh tembok, dikeliling Kaabah juga, sah juga. Tak syarat untuk nampak Kaabah, tapi asalkan di sekitar Kaabah walaupun ada halangan tembok dan sebagainya, sah juga. Tu. Maka dia buat istidrak. Naam, iya betul gitu. Yan bagil karahatu, sayugianya oleh fa'il makruh huna di sini. Apa dia huna di sini? Ai huna di sini ai ai fi fi tawafi fi tawaf apa? Huna di sini ai kaunu syakhsi ta'ifu, ai kaunu syakhsi ta'ifa fi sawari. Itu huna di situ. Huna di situ ai fi kauni syakhsi ta'ifa, fi kauni syakhsin at-ta'ifa, pada keadaan seseorang itu bertawaf fisawari di dalam, di sela-sela tembok tu, di situ makruh. Walaupun kata sah tapi makruh. Bal yukrah kharijal matafi, bahkan dimakruhkan juga, yakni dimakruhkan akan tawaf itu, kharija nasub bin Zail Khafiq, di luar al-matafi, di luar tempat tawaf. Dimakruhkan. Tapi sah tawaf tapi makruh. Dia kena berada di kawasan tawaf. Lagi pula dia itu tidak ada halangan untuk antara dia dengan Baitillah. Antara dia dengan Baitillahil Haram Mekah tu. Tu. Sebab yang kata tu kama ai wa aqulu zalika,
Qaulan kainan, berkata ia oleh aku akan demikian itu. Qaulan kainan akan sebagai perkataan, yang adalah ia perkataan itu. Kama afadahu, seperti mana barang yang telah beri faedah akan dia akan barang. Oleh fa'il Ibnu Hajarin, oleh Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala, dalam kitab Tuhfatul Muhtaj Syarhil Minhaj, jirid yang keempat, surat 82. Kata syarah lagi, falau tawafa kharijal masjid. Okey, kalau sekarang ni dia tawaf di luar masjid. Tadi tawaf di kawasan yang ada tembok, tapi dalam masjid. Dia ada halangan antara Kaabah dengan Baitillah. Ni di luar masjid. Lagu mana? Masjidil Haram kan besar tu. Oh, di luar tu. Dia tawaf situ. Lagu mana? Falau tawafa kharijal masjid ay fi kharijil masjid. Mansub bin nazil khafid al-masjid mudhaf ilaih. Tawafa dhamma mustatir huwa fa'il, kembali pada at-taif. Jikalau bertawah ia oleh seseorang yang ta'if, yang bertawah tadi, kharijal masjid, di luar masjid. Aw wasi'al masjid. Tu dia panggil masalah kedua. Wasi'ah tu masalah kedua. Aw tu atuh pada tawafa. Ay falau wasi'ah. Jikalau luaslah oleh masjid, hatta intaha ilal hilli, sehingga mencapai ia masjid tadi, ilal hilli, kepada tanah halal. Wa tawafa fi ardil hilli, dan bertawaf ia taifun, oleh orang yang tawaf tu, fi ardil hilli, pada tanah halal. Ha, kedua-dua masalah ini lam yasiha, tidak sah ia at-tawafu tadi. Jadi orang yang tawaf di luar masjid tidak sah tawafnya, ataupun orang yang tawaf dalam masjid tapi masjid tersebut diperluaskan sampai ke tanah yang halal, dia tawaf dekat tanah yang halal, hukum dia tidak sah tawaf walaupun dalam masjid. Okey. Kemudian masuk pula kepada siang seterusnya. Pada katanya, wal baitu an yasarihi. Dan hendaklah, dan bermula baitullah itu, kainun adalah ia, ta'aluk suatu mahzuf pada an, khobar. Kainun adalah ia baitullah. Baitullah di sini mana Kaabah lah. An yasarihi, berada di kirinya seorang asyaksi. Jadi pastikan dia berada di kiri. Jadi dia berputar ikut lawan arah jam lah. Kalau arah jam kanan. Kalau arah jam kena kanan. Kena kanan ni arah kiri. Bila kiri kena lawan arah jam. Jadi itu syarat sah tawaf. Jadi kalau dia tawaf balik tak sah. Lepas tu syarah tambah, wa ayyakunal, okey, baca sikit lagi untuk batal tu, wahuwa, dan bermula dia, dia orang yang tawah tadi, kharijun anhu, keluar daripadanya, tak payah tu lain tu, wal baitu an yasarihi, okey, syarah tambah, ay wa ayyakuna, makna tu atah kepada mana? Atah berkata tadi, ayyakuna sab'a tawafatin tu. Lagi pula ayyakunal baitu, bahawa adalah bait itu. Jadi kalau nisbah matan tu, jadi al baitu tu nisbah matan tu atah pada sab'a, atah pada mana? Okey. Jadi payah sikitlah. Jadi kalau syarah kalau nisbah syarah dia tambah wa ayyakuna, seolah-olah atah pada kata ayyakuna sab'a tawaf. Tu lebih jelas. Sebab kalau wal baitu an yasari, seolah-olah macam istibdah suku. Dia buat atof. Wa ayyakuna, dan bahawa adalah ia al baitu, ay baitullahil haram itu, an yasarihi, ay kainan adalah ia an yasarihi, daripada kirinya seorang, ay ta'if itu, tafsir dhamir bagi hi. Maran. Maran, ay hala kaunit ta'ifi maran, tu hal bagi at-ta'if. Hal keadaan ta'if, hal keadaan maran, hal keadaan orang yang tawah itu maran, lalu ia tilqa wajhihi ila jihati hijri Ismail, melalui ia tilqa wajhihi, ke arah hadapannya, hadapan seorang, ila jihati hijri Ismail, menuju ila intihak, menuju kepada arah hijri Ismail. Jadi dia lalu tawah itu dalam keadaan pertama Baitillahil Haram duduk di belah kiri dia. Kemudian dalam keadaan dia lalu tu menghadap, berjalan ke arah depannya tu menuju Hijri Ismail. Nah situ. Jangan terbalik. Falau istaqbala al-baita aw istadbarahu, maka tafri'idha alimta dhalikal madhkura.
إذا علمت ذلك المذكور من كون شروط الطواف من كون شروط الطواف مارا تلقى وجهه إلى جهة حجر إسماعيل فأقول لك maka berkata ia oleh aku kepada engkau استقبل البيت menghadap ia jikalau menghadap ia ia seorang الطائف akan مفعول به البيت أي بيت الحرام akan Kaabah tu lah kalau menghadap ke Kaabah أو استدبره menghadap Kaabah mana bukannya di kiri dia dihadap gitu ada kiblat lah panggil أو استدبره استدبر الكعبة استدبر البيت ataupun membelakangi ia ia seorang akan dia akan bait hai kok sana Kaabah sini dia lalu dia ponggong taklah ke Kaabah kalau ke mana walau fi khutwatin ay walau kana istiqbalul baiti aw istidbaruha aw istidbaruhu itu kainan fi khutwatin fi ta'lu satu mahzuf khabar kana amaya mahzuf taqdiruhu kana istiqbalul baiti adalah menghadap baitil haram aw istidbaruhu ataupun membelakanginya baitil haram tu kainan adalah ia fi khutwatin pada satu langkah sahaja ah tu tak jawab lagi tu jawab dia hak bawah tu lam yasiha ay lam yasiha tawafu tidak sama sekali sah oleh tawafnya tak sah lah ha tu masalah pertama au ja'alahu ataupun ataf istiqbala ataupun menjadikan ia at-ta'if tu hu akan dia akan al-baita tadi an yaminihi an yamini at-ta'if daripada kanan ha, makna dia akan tawaf ikut arah jam maka au yasarihi ataupun atah kepada yaminihi ataupun dia menjadikan baitillahil haram tu di kiri dia walakinnahu akan tetapi masya bi dhahrihi akan tetapi nyo ta'ih itu khabar lakinna masya berjalan ia at-ta'ih itu bi dhahrihi dengan punggungnya dengan belakangnya dengan pungkoknya nyo seorang apa dia jalan mundur tu ikut arah jam juga dia ke kiri tapi dia mundur ikut jalan arah jam juga maka hak tu maka dia kata bi dhahri ila jihati ruknil yamani kepada masya-masya ta'lu ila jalan ke arah belakang mundur tu ke arah rukun yamani maka hak ni masalah ni juga tidak sah ia jadi tiga masalah pertama dia tu lalu menghadap kiblat satu Tak sah. Ataupun membelakangi Kaabah. Tidak sah. Dua. Ataupun dia lalu ke kanan. Tak sah. Tiga. Ataupun ke kiri. Tapi dia mundur. Tak sah. Empat. Ada empat masalah situ. Ini tak sah belakang lah. Habis. Kemudian kata Musanih Rahimahullahu Ta'ala. Wahuwa. Dan bermula dia. Jadi waw tu wawul hal sahib hal kepada hi pada yasari wahuwa hal keadaan bermula dia ayat ta'ifu orang yang bertawah itu hal keadaan dia orang yang bertawah itu khabar kharijun keluar ia daripadanya anhu daripadanya ay anil baiti daripada baitillahil haram jami'ihi taukid seluruhnya nyo baiti hattal hijra hattal hijri sehinggalah terkeluar daripada hijir Ismail sehinggalah terkeluar daripada hijir Ismail bikasril ha'i ay hala kaunil hajri hal kana hajri itu makru'an dibacakan akan dia bikasril ha'i dengan dikasrahkan akan huruf ha dan juga terkeluar wasyadhirwani wasyadhirwan tu boleh tengok share Google Kaabah tu orang tepi tu dia ada macam tu ada halangan tu. Boleh tengok Syekh Google lah. Syekh Zarwan pun datang apa tu. Payah juga nak sebut tu. Contoh ni Kaabah ni. Kaabah ni. Dia ada macam tu. Dia ada penghalang tu. Dia panggil Syekh Zarwan. Bijami'i badanihi dengan seluruh badannya nyo ta'if tadi. Hatta biyadihi sehinggalah. Kepada tangan nyonya ta'ih tadi wasaubihi dan pakaiannya pakaian ta'ih tadi al-mutahariki sifat saubihi yang bergerak ia saubihi itu biharakatihi biharakati ta'if duna audin biyadihi bukannya tangan yang duna audin duna audin bukannya kayu biyadihi ay audin kainin kayu yang adalah ia kayu itu biadihi biadi ta'if kayu yang berada di ta'if
Kayu yang berada di tahir dipegang tu keluar dah daripada had, tapi tangan tak keluar lagi. Ha tu tak apa. Waduna dabatihi, dan bukalah diiktibarkan dari sudut tunggangan nyonya taif wa hamilihi, dan apa yang dipikul nyonya taif. Ha eh? Jadi dia mestilah keluar eh? Dia mestilah taif tadi keluar. Ha eh? Keluar di sini apa maksud dia aku lu? Eh. Keluar di sini mana tak tak masuklah, tak masuk kawasan tu. Eh. Tak masuk kawasan tu. Jadi dia tak masuk kawasan Kaabah. Baiti di sini Kaabah. Dia tak masuk Kaabah lah. Kaabah pak segi tu dia tak masuk situ. Ha, jangan tawaf situ. Jangan tawaf situ, kena keluar daripada situ. Jangan dia tawaf dalam Kaabah tu, tak sah. Sembayang dalam Kaabah sah. Tawaf dalam Kaabah. Kaabah tu pak segi, kita pergi tawaf dalam tu. Oh dekat sangat. Sah tak tak sah. Ha, kena keluar daripada tu. Hatta al-hijri, sehinggalah kena keluar daripada Hijri Ismail. Kena keluar sikit. Hijri Ismail contohnya sini, ha, kita kena keluar sikit tawaf sini. Jangan tawaf dalam ni. Ha tu, tu maksud dia. Ha tu. Wasyadhirwan, ha, Syadhirwan tengok saya Google, dia ada macam ana panggil, saya panggil kaki Kaabah lah eh. Dia warna mai ada situ. Tak reti nak sebut eh. Pergi tengok sini. Ha dia kena keluar daripada situ. Ha kena keluar tu dengan seluruh badannya. Semua badan. Hatta tangan dia, pakaiannya yang bergerak bersamanya, mana kalau pakaian yang bergerak yang tak bergerak bersamanya, yang tak bergerak bersamanya sah. Contoh dia pakai pakaian panjang 5 km dia punya kain dia. Okey, 3 km dia ada dekat Syadharwan, dalam Syadharwan ataupun dalam Kaabah, tapi dia tu berada di luar Kaabah, tak bergerak bersama dia. Ha tak apa tu. Contoh tu kita buat takdir masalah. Ha hat tu kena keluar semua. Tanpa kira kayu yang berada di tangannya. Kalau dia pegang kayu, kayu tu dia berada di luar Syadharwan ataupun luar Hijri Ismail, kayu tu masuk di kawasan Hijri Ismail. Ha tu tak ada masalah. Ha tu eh. Dan juga tak termasuk pada haiwan tunggangannya. Haiwan tunggangannya ada di belah kawasan dalam Kaabah ataupun di kawasan dalam Syadharwan ataupun dalam kawasan Hijri Ismail. Ha tu tak ada masalah. Ataupun apa yang di apa? Oh bukan, wahamilhi, dan orang yang menanggung nyo taif tadi. Orang yang menanggung, orang yang pikul dia lah. Ha dia sendiri tak ada, dia sendiri berada di luar kawasan tu. Orang yang pikul dia berada di kawasan tu. Ha tu tak ada masalah. Ha tu sah. Ha eh. Oh tu ini juga pergi apa? Eh pergi umrah. Ha nak pergi umrah ni. Ha eh. Kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa taala, dia kata falau masya ala syadharwani, maka jikalau berjalan ia oleh seorang, jikalau berjalan ia taif ala syadharwani, atas syadharwan eh, pergi tengok sendiri syadharwan menentang apa, au massal jidara, ataupun atah masya, ataupun menyentuh ia seorang, maf'unubi akan al jidara, akan tembok, tembok Kaabah tu eh, tembok ni, tembok fi mawazatin. Fi mawazatin ni pada saling berhadapan eh? Yang ni tembok di Kaabah tu lah, tembok tu ialah tu. Dia berhadapan dengan tembok tu, dia pegang ketika dia berjalan tawaf. Au dakhala min ihdaf, au dakhala, ataupun masuk ia atau bermasya, ataupun telah masuk ia seorang min ihdaf fatahatayil hijri, ataupun telah masuk daripada salah satu, lah masuk ia ta'ih daripada salah satu daripada dua celah Hijri Ismail. Eh? Celah-celah Hijri Ismail dua. Hijri Ismail satu, dua. Belah celah-celah tu. Eh? Dia masuk situ. Wa kharaja minal ukhra, dan keluar ia. Eh? Wa kharaja, dan wa kharaja ay wa kharaja ta'ifu minal ukhra ay min futhatail hijril ukhra, daripada celah Hijri Ismail yang lain. Dia masuk kat celah Hijri Ismail satu untuk tawaf, satu keluar kat situ juga, keluar kat celah Hijri Ismail yang lain. Ha tu tak jawab gitu. Tak jawab lagi. Jawab dia tu at bawah tu, lam tasihha tawafuhu, tidak sah oleh tawafnya nyo ta'if eh, tidak sah oleh tawafnya nyo ta'if. Tawafuhu ke tu? Tawafatuhu eh, tawafatuhu, oleh tawafnya nyo orang.
Itu masalah pertama. Aw wada'a un mulatahu, ataupun meletak ia ta'ih akan hujung jarinya nyo ta'ih ala tarafi jidaril hijril qasiri. Oh, jadi tembok yang tembok tadi tu boleh jadi tembok Hijri Ismail juga tu. Tembok Hijri Ismail juga tu. Dia kata ni ala tarafi jidaril hijril qasiri. Kita letakkan hujung anak jari kita di atas hujung tembok Hijri Ismail yang pendek. Lagu mana hak belah pendek belah panjang tu tengok gambar lah. Kama yaf'aluhu kathirun. Oh, atas Syekh Nawawi. Ay wa zalika kaunu wad'i unmulatihi ala tarafi jidaril hijril qasiri kainun kama. Wa zalika, dan bermula demikian itu, kaunu, keadaan, wad'i unmulatahu ala tarafi jidaril hijril qasiri kainan adalah ia, kainun adalah ia, kama yaf'aluhu, seperti mana yaf'aluhu, membuat ia ta'ihu akan dia akan barang, oleh fa'il kathirun. Tu kathirun tu fa'il lah. Kathirun minal amati, kebanyakan oleh orang awam. Banyakkan orang awam diletakkan hujung jari dia di apa nama tu, di tembok Hijri Ismail belah pendek tu ketika tawaf. Maka hak tu lam tasih, tidak sah ia oleh tawafatuhu, oleh tawaf nyo at-ta'ifi. Tu jadi ada macam-macam soalan lah. Jalan atas syadharwan. Syadwan tu dia punya tu, dia jalan atas tu. Satu, tak sah. Ataupun dia menyentuh dinding sini, tembok Hijri Ismail yang berhadapan. Au dakhala min ihda futhatail hijri wa kharaja min al-ukhra. Dia masuk ke celah-celah Hijri Ismail dan dia keluar kat situ celah-celah Hijri Ismail yang lain. Tiga, tak sah. Ataupun dia letak hujung jarinya di penghujung tembok Hijri Ismail yang belah pendek. Tidak sah juga. Empat. Hai. Oh, ia kena hati-hati atau ha, kena tahu. Wa yajibu lis-sa'i, dan wajib. Habis dah. Oh, habis dah. Habis dah berkenaan tawaf. Lepas tu masuk pula bab sa'i. Syurutus sa'i. Wa yajibu, kata syarih, kata musannif, wa yajibu an yakuna sa'i sab'an wa ba'da tawafin wa an yabda'a bis-safa wa yakhtatimu bil-marwata. Wa yajibu, dan wajib ia, oleh ta'wil masdar jadi fa'il, an yakuna ay kaunu sa'i sab'an, oleh bahawa keadaan sa'i itu khabar yakun sab'an, 7, 1 2 3 4 5 6 7, betul tak? 1 2 3 4 5 6 7, ha, betul lah kan? Dan hendaklah wa ba'da tawafin ai atah pada kata ayat wa ba'da tawafin ai dia takdir tu, tu dia kata takdir tu wa ayyakuna ai wa ayyakuna sa'yu ba'da tawafin. Kita baca syarah tu ya. Kata usani wa yajibu ai lis-sa'i, bagi as-sa'i ai li fi'li as-sa'i, bagi kelakuan sa'i. Wajib bagi kelakuan sa'i itu liyaqa'a lam ta'liliyah, supaya, kerana untuk yaqa'a yaqa'u sa'yu, supaya jatuh berlakunya sa'i itu anir rukni, yakni berlaku di sini makna yasihu anir rukni, daripada rukun, yakni rukun-rukun haji tadi ataupun umrah tadi. Sa'i kan, sa'i wajib kan, jadi dia ada syarat-syarat dia. Wajib untuk melakukan benda ni dalam sa'i, supaya sah sa'i tu sebagai rukun. Apa dia? Ya'yakuna, oleh bahawa adalah sa'i itu 7 kali. Yaqinan ay ala kauni sa'i yaqinan, hal keadaan sa'i itu dalam keadaan yakin. Walau kanat mazah, walau kanat, jikalau adalah iyo, tu eh, walau kanat, dan jikalau adalah iyo, iyo mana? As-sa'yu lah, mungkin dia muannah laku no, as-sa'yu, oleh sa'i itu khabar kanat mutafarriqatan, berpisah-pisah, walaupun terpisah, dengan makna tak serentak, tak mualak, kita buat pisah-pisah, sah dah sah. Dalam mazhab Syafi'i dikata khilafan lil Malikiyah, khilafan
itu apa nama itu hal bagi hal hal bagi musannih lah ai aqulu dzalika hal kauni mukhalifan lil malikiyah, berkata ia oleh aku akan demikian itu, demikian kata yajibu ay yakuna sa'yu sab'an walau kanat mutafarriqah hal kauni hal keadaan aku mukhalifan bercanggah ia lil malikiyati ai lil madhhabil malikiyah bagi mazhab Imam Malik ai wa ay yakuna ba'da tawafin ay wa ay yakuna sa'yu dan adalah adalah sa'i itu atu ba'da ay kainan adalah ya ba'da tawafin selepas tawaf sahihin tawaf yang sah macam mayanglah sujud itu sah kalaulah i'tidal sah i'tidal tu sah kalau rukuk sah rukuk tu sah kalau Fatihah sah ha dia macam tu tidak sahnya rukun sesuatu melainkan sah rukun sebelumnya ha itu makruf ha tu ba'da tawafin sahihin tu eh ha tu tu apa rukun ke tu badal tu mana dia hilang dah sahihin rukunin ha rukunin au qudumin sama ada tawaf rukun ataupun tawaf qudum eh sama ada tawaf qudum ataupun tawaf rukun kena sah baru dia boleh sa'i. Fala yajuzu ba'da tawafi naflin. Maka tidak harus ia sa'i. Ha, tidak harus oleh sa'i tadi. Tidak boleh. Tidak harus oleh sa'i dengan mana tidak boleh melakukan sa'i lagi. Ba'da tawafi naflin. Selepas melaksanakan tawaf sunnah. Ha, tak madai lagi. Kena tawaf rukun ataupun tawaf qudum tadi. Ha, eh? Selepas tu baru boleh buat sa'i. Ka'an ajrama man bimakata. Seperti mana orang ajrama. Kan ahrama ajrama terkejut aku ajrama nah, tak apa ajrama ahrama lah ihram ajrama aku mana pula kan ahrama sila kan ahrama man mimakata bihajin seperti mana oh bahawa berihram ia oleh man oleh seorang bimakata di Mekah bihajin dengan haji tawaf dengan haji minha daripadanya minha daripada mana pula eh ada minha ka'an ahrama man bimakata bihajin minha minha min mana min Mekah lah hai minha min mana oi ha seperti orang berada di Mekah ala minha bihajin minha min Mekah lah hai daripada Mekah tu dia buat ihram haji di Mekah summa tanaffala bi tawafin kemudian melakukan sunat ia seorang bi tawafin dengan tawaf dia buat tawaf sunat ha kemudian dia melakukan ibadat tawaf sunat tu dia panggil tanaffala tu eh tanaffala bi tawafin dengan mana dia melakukan tawaf sunat wa arada sa'ya dan berkehendak ia seorang maf'ul bi akan sa'ya ba'dahu ba'da tanaf ba'da tawafin tanaful ba'da tawafin nafil selepas dia wala tawaf tawaf sunnah itu contoh misal bagilah ya juzu ba'da tawafi naflin macam mana kaf ta'alu suatu mahzuf takdiruhu wa dhalika adamu jawazihi ba'da tawafi naflin sabitun ka'an ahrama seperti mana bahawa seorang itu berihram oleh orang man fa'il bima kata aiman bima kata bihajin aiman sabata bima kata barang barang apa oleh orang yang telah sabit ia orang tadi di Mekah bihajin dengan buat haji minha daripadanya daripada Mekah summa tanafala kemudian buat sunat ia bi tawafin dengan tawaf okey dia ihram batu buat tawaf sunat lepas tawaf sunat dia nak sa'i tak boleh ha dia kena tawaf rukun atau tawaf qudum ha tu eh taswi masalah. Kemudian kata musannih rahimahullahu taala kata syarih rahimahullahu taala wa idza arada as-sa'ya ba'da tawafil qudumi dan apabila telah berkehendak ia seorang akan maf'ulu bi sa'i ba'da tawafil qudumi selepas tawaf qudum kama huwal afdalu ay wa dhalika iradatu as-sa'i ba'da tawafil qudumi sabitun kama seperti mana barang huwa bermula dia tawaful qudumi apa huwa bermula dia as-sa'i ba'da tawafil qudumi itu khabar al-afdalu yang terlebih afdal itu lam talzamhul muwalatu bainahuma jawab idha ha ni saya tidak sama sekali melazimi akan dia akan at-ta'if ataupun as-sa'i orang yang sa'i ba'da tawafil qudum tu tidak lazim fa'il
Al-muwalatu. Oleh muwalat. Ha, muwalat dengan apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kena serta. Kena ni. Tak tak payah. Tak wajib. Tapi mazhab Maliki wajib lah. Ha, kita boleh mutafarriqah. Tak ada masalah. Bainahuma bainas safa wal marwata. Antara safa dan marwah. Eh, sekejap. Bukan. Bainahuma. Bukan. Bainahuma bainah. Bukan, bukan. Hal ini nak kata mualat tidak lazim. Mualat antara keduanya, antara tawaf dan sa'i. Antara sa'i dan tawaf. Lepas tawaf tu, saya kena sa'i ke? Tak. Boleh mutafarriqah. Ha, eh, boleh. Mutafarriqah boleh kita rehat sekejap dan sebagainya. Ha, eh. Hak tadi yang kata walau kanak mutafariqah tu, tu sa'i tu kali tu. Hak ni antara sa'i dengan tawaf. Tak payah kita mualat pun tak apa. Ha, tak payah mualat pun tak apa. Ballahu ta'khiruhu ay bal yajuzu lahu ta'khiruhu. Ta'khiru tarak mu'akhar lahu ta'alu suatu mahzuf. Ta'khiruhu ta'juzu. Ha, ataupun yajuzu. Eh, yajuzu lahu harus bagi nyonya as-sa'i tadi. Ta'khiruhu mentakhirkan akan dia. Mengakhirkan akan dia akan as-sa'i. Anhu daripadanya anit tawaf. Ay tawafil qurum. Tawaf qurum tu. Lepas dia buat tawaf qurum dia relax sah. Itu baru dia buat. Ha, tak apa. Wa in tala, dia kata ghayah kata sah tu. Wa in tala ay wa in tala ta'khiru. Meskipun panjang oleh lewatnya. Panjang oleh oleh melaksanakan, oleh mengakhirkan sa'i tadi. Ha, lama. So, lama. Tapi dia buat. Ha, tak apa. Lakin tetapi, walaupun kata boleh panjang tu. Bihaithu la yatakhallalu, dengan sekira-kira bahawa. La yatakhallalu, tidak mencacatkan. Bainahuma, antara keduanya nya sa'i wa tawafil qudumi, tidak mencacatkan oleh fa'il al-wukufu bi'arafata, oleh wukuf di Arafah. Ha, eh, tak mencacatkan dengan mana? Ha, tidak tergadailah wukuf di Arafah tu, walaupun lama-lama pun. Jangan sampai tak wukuf di Arafah pula lama tu, jangan. Ha, eh? Makna lama tu boleh, tapi kena wukuf di Arafah tu. Kalau kena kena wukuf, kena rukuh lah, tapi kena buatlah tu. Cuma kata tawaf qudum dengan apa, tawaf tawaf tadi, tawaf tawaf dengan apa nama tu, sa'i tu, boleh kita pisah panjang lama masa, tak ada masalah. Tapi jangan sampai tak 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 wukuf pula. Ha, tu. Li'annahu, kerana bahawasanya ya wukuf itu ya qata'u, terputus ia. Ha, ia wukuf tu tabaiyatahu, memutuskan ia, ia wukuf tu tabaiyatahu. Ha, tu qablahu lil qudumi qablahu fa yalzamuhu ta'khiruhu ila ma ba'da tawaf al ifadati. Eh, li'annahu, kerana bahwasanya li'annahu kerana bahwasanya mana tadi? Li'annahu kerana bahwasanya yaqta'u tabi'iyatahu. Mana? Li'annahu yaqta'u tabi'iyatahu. Kerana bahwasanya wukuf di Arafah itu memutuskan ia, ia wukuf di Arafah itu tabi'iyatahu, tabi'iyatal wukufi. Eh? Akan akan ikutannya. Akan ikutannya nya wukuf lil qudumi ay li tawafil qudumi. Eh, tabaiyatahu tabaiyatus sa'i lil qudumi li tawafil qudumi. Eh, qablahu, sebelumnya. Sebelum mana? Allah payah eh. Jadi kalau ikut turutnya, siapa dulu ah? Kena tengok tertib. Tak ingat lah tertib. Dia mula-mula ihram dulu. Lepas tu, lepas ihram, lepas ihram, takkan turun wukuf kot. Lepas ihram, wukuf Arafah, tawaf ifadah, sa'i. Oh, betul lah. Ha, tu wukuf. Lepas tu tawaf ifadah, tawaf qudum tu, tawaf waktu sampai tu kan. Ha, kan, tawaf waktu sampai tu, tawaf qudum tu, tawaf widak selamat tinggal, tawaf qudum waktu mari mula-mula. Ha, deh. Ha, tawaf qudum tu mula tu. Lepas tu wukuf di Arafah, lepas tu tawaf ifadah pula lepas pada tu, lepas tu sa'i. Tak ingat tertib itu pun.
Pas sa'i baru tahallul. Ha, itu ya. Mula-mula niat ihram, lepas tu wukuf di Arafah, lepas tu tawaf ifadah. Lepas tu sa'i, lepas tu tahallul. Tawaf kudu memang awal-awal tu kot. Tawaf kudu ke tawaf baru mari sampai tu. Ha, eh. Wukuf di Arafah tu dapat memutuskan tabaiyatahu lil qudumi qablahu wa lazamuhu ta'khiruhu, maka lazim akan dia akan seorang itu ta'khiruhu, mengakhirkan sa'i ila ma ba'da tawafil ifadati, kepada barang ai ma sabata, kepada barang yang telah sabit ia barang, ba'da tawafil ifadati, selepas daripada tawaf ifadah. Kerana bahawasanya wukuf di Arafah itu memutuskan ia wukuf Arafah itu akan ikutannya. Ikutannya nyo sa'i lil qudumi, kepada tawaf qudum. Qablahu, yang mana hala kaunil qudumi kainan qablahu, qablal wukufi. Betul lah. Dia tawaf qudum dulu. Tawaf qudum dulu baru, oh jadi la yatakhallalu tadi itu tidak diselangi lah. Dia kata meskipun boleh panjang masa, namun janganlah dia itu diselangi antara keduanya, antara sa'i dan tawaf tadi, oleh wukuf di Arafah. Kerana tawaf di sini tawaf qudum. Jadi tawaf qudum tu sebelum wukuf di Arafah. Kalau tawaf ifadah selepas qudum di Arafah, wukuf di Arafah. Jadi masalah sekarang ni dia kata boleh berpisah antara sa'i dan tawaf walaupun panjang masa, tapi dengan sekira-kira tidak diselangi tawaf dengan sa'i itu oleh wukuf di Arafah. Kalau tawaf, jadi kalau diselangi macam mana? Kalau diselangi tak boleh lah. Kalau nak juga buat sa'i, jangan dengan panjang masa, jangan buat selepas tawaf qudum yang diselangi wukuf, tapi buat lepas tawaf ifadah. Sebab tawaf ifadah selepas wukuf tu dia kata. Li'annahu li'annal wukuf bi Arafata, kerana bahawasanya wukuf di Arafah itu yaqta'u tabi'iyatahu, memutuskan ia wukuf tu akan ikutannya. Ikutannya pengikutnya, payah juga ni bahasa dia. Ikutannya nyo sa'i lah itu. Lil qudumi, bagi tawaf qudum, qablahu ay hal kaunil qudumi qablahu qablal wuqufi bi Arafata. Memutuskan, okey, memutuskan ia wukuf di Arafah itu akan ikutan nyonya sa'i, iaitu apa yang berada sebelum sa'i. Sa'i kan belakang, apa yang sebelum sa'i itu. Jadi wukuf ni memutuskan dia kepada qudum, yakni li tawafil qudum, pada tawaf qudum, memutuskan tawaf qudum. Tawaf qudum berada sebelum wukuf, sa'i itu berada selepas wukuf. Dia memutuskan antara sa'i, ikutan sa'i, iaitu ikutan sa'i apa yang ada selepas wukuf tu, pada tawaf qudum, yakni tawaf qudum yang berada sebelum wukuf. Qablahu qablal wukuf ay hala kaunil qudumi qablahu ay kainan qablahu, maka fayalazamuhu, maka wajib akan dia akan sa'i tadi, ta'khiruhu, oleh mengakhirkan akan dia akan sa'i, ila ma, kepada barang, thabata, yang telah sabit ia, ba'da tawafil ifadati, dia kena akhirkan sa'i selepas tawaf ifadah. Selepas tawaf ifadah bolehlah buat sa'i walaupun lama masanya, kerana dia tidak selangi dengan wukuf di Arafah. Payah Kemudian kata musannih rahimahullahu taala, wa man sa'a ba'da tawafi qudumin lam yundab lahu i'adatu, dan barang siapa telah bersa'i selepas tawaf qudum, niscaya tidak disudahkan lagi baginya bagi sa'i tadi, i'adatuhu, i'adatu sa'i, sa'i untuk mengulangnya sa'i, yundab, i'adatu, naik fa'il.
tu jawab lam yundak jawab man. Jadi siapa yang sudah bersa'i selepas tawaf qudum maka tidak disunatkan lagi untuk mengulanginya. Ba'da tawafil ifadati i'adah ta'aluk ba'da. Selepas daripada tawaf ifadah. Bahkan bal yukrah ay bal yukrah at-tawaf as-sa'i. Bahkan dimakruhkan akan sa'i pula. Jadi tawaf dari sa'i kalau dah buat selepas daripada tawaf qudum tidak disunatkan lagi ulang selepas tawaf ifadah. Tapi kalau tak buat lagi ha, kena buat lepas tawaf ifadah lah. Bal yukrah bahkan dimakruhkan. Afada dhalika ay dhalika ikrahi i'adati tawafi ba'da i'adati sa'i ba'da tawafil ifadati. Ha itu. Afada dhalika murbi faedah akan demikian itu dhalikal madhkura min min ikrahi i'adatihi ba'da tawafil ifadati fa'il ibn Hajarin oleh ibn Hajar fi tuhfati ay fi tuhfatil muhtash syarh minhaj ma'al minhaji serta minhaj yani minhaj talibin lah. Muka surat berapa? Muka surat tu. Muka surat berapa? Muka surat berapa? Muka apa? Dia kata? Tak ada. Tu dia. Jilid keempat muka surat 99. Wa ay yabda'a wa yabda'a ay wa ay yabda'a. Silap. Wa ayyabda telah dan bahawa memulai ia as-sa'i fil ula pada yang pertama itu pada sa'i yang pertama tu wa ma ba'daha wa ma thabata dan barang yang telah sabit ia barang selepasnya selepas al-ula minal autari daripada hak ganji-ganji bis safa daripada safa dia mula daripada safa start daripada safa dan apa yang ganji selepasnya semua safa lah safa marwah marwah genap safa 3 marwah safa 5 marwah safa 7 3 5 7 itulah 1 3 5 7 di safa tu maksud dia wahwa dan bermula dia safa tu afdalu khabar terlebih utama minal marwati daripada tempat marwah wa yabda'u bi thaniya ay wa yabda'u sa'i dan mulalah ia mulailah ia oleh sa'i orang yang sa'i itu fi thaniyati ay fi sa'i thaniyati pada sa'i yang kedua wa ma ba'daha ay wa ma thabata ba'daha dan barang yang telah sabit selepasnya selepas dua yakni 2 4 6 minal asfa'i daripada genap-genap bil marwati di marwah ta'aluk bah pada yabda'u yabda'alah atau pada yabda'a wa yakhtam wa ويختم ويختم المرة ويختم المرة الآخرة بالمروة dan menyudahi ia tu dan menyudahi ia seorang as-sa'i tadi akan kali yang terakhir kalinya bil marwata di marwah silap bukan kira 1 2 3 gitu. Dia kata tu zihabuhu bermula perginya nya as-sa'i min as-safa min ibtida. Bermula pada safa ila al-marwata ila intiha. Kepada marwah itu marratun khabar. Ialah sekali. Yang mana safa ke marwah. Safa tu ke marwah. Tu sekalilah sekali. Lepas tu wa'uduhu minha. Betul lah kata tadi wa'auduhu wa'audu sa'i minha daripadanya pada marwah ilaihi ila safa marratun ukhra sekali lagi ukhra sifat marratun tu khabar audu safa 7 kali kan safa marwah 1 2 3 4 5 6 7 betul lah dia akhirkan kali yang terakhir tu dengan marwah di marwah betul lah tu li'annahu kana bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bada'a telah mulai ia Nabi sallallahu alaihi wasallam bis safa dengan safa wa khatama dan telah menutupi ia Nabi bil marwata di marwah rawahu muslimun ay rawa hadzal haditha muslimun meriwayat oleh akan ini hadis oleh Imam Muslim wa yajibu isti'abul masafati dan wajib oleh fa'il isti'abul masafati oleh meratakan jarak fi kullin ay fi kulli wahidin minas safa wal marwata setiap satu daripada safa dan marwah tu meratai jarak fi kullin bi ay yasiqa aqibahu macam mana yang kata isti'abul masafah bataswir ay wa dhalika isti'ab
Masafati fi kullin musawwarun, dan bermula demikian meratai masafah perjalanan, jarak perjalanan antara Safa dan Marwah itu ditaswirkan dia bi ayyal siqa, dengan sekira-kira bahawa mempertemukan ia seorang akan mafulumi aqibahu, akan tumik nyonya seorang au hafira markubihi. Hafira markubihi, markubihi ini binatang yang ditungganginya. Hafira ni belakang, belakang kaki haiwan lah. Kalau kita tumit dia panggil akibahu, akibun. Kalau belakang tumit apa nama tu, kaki, kaki binatang tu, hafira dia panggil. Maksudnya di belakang kaki tu lah, dia kira situ. Bi asli ma yadhhabu minhu, pada asal, pada asal, pada asal barang. Bi asli ma, pada asal barang yang telah pergi ia minhu daripadanya, yang telah pergi ia, ia asai minhu daripadanya, perbang daripada barang, daripada mak. Yang ini dengan makna apa? Yang mana Safa dan Marwah, contohnya Safa dengan Marwah 1 kilo, contohlah ni 1 kilometer. Pastikan 1 kilometer tu kita start di betul-betul awal, yang mana tumik kita, tumik kita tu kena di permulaan Safa tu. Jangan lebih, jangan kurang. Jangan lebih lah. Kalau lebih mana kurang tu. Faham lebih kurang ni. Mana contoh sini, dia start sini. Patut start sini, dia start sini. Orang tak kena. Dia kena start sini juga. Dan di Marwah pun kalau habis sini, habis sini lah. Jangan dia mari sini atau patah balik, tak kena. Faham? Dia kena sama. Itu maksud dia. Waraksa usbu'i rijlaihi au hafira markubi bima yadhhabu ilaihi. Yang ini sama tadi. Tadi ma yadhhabu minhu, apa yang datang daripadanya, daripada okay. Warak, warak sa usbu'i ay yal siqa, itu atah pada kata akibahu. Wa ay yal siqa, dan bahawa mempertemukan ia, ia seorang rak sa usbu'i rijlaihi, hujung, rak sa ni hujung lah, hujung jari kaki kedua-duanya nyo seorang as-sa'i tadi. Au hafira. Okay, jadi yadhhabu minhu ni, ni Safa. Ma yadhhabu minhu Safa, barang yang pergi ia, ia seorang daripada, daripada barang. Jadi kita bertolak daripada mana? Daripada Safa lah. Hak tu ma yadhhabu minhu tu Safa. Jadi dikira tumit. Jadi bila kita nak pergi ke arah Marwah, Marwah tu ma yadhhabu ilaih. Jadi dia kira apa? Dia kira ujung anak jari kaki. Tadi tumit ni ujung. Sebab kita nak pergi ke Marwah, Marwah sampai kat sini, bukan kat belakang ni. Oh, faham? Maka dia kira kat hujung jari pulak. Au hafira markubihi, sama lah. Hafira markubihi ni di hujung kaki haiwan tu, binatang ditunggangi oleh as-sa'i tadi. Bima yadhhabu ilaihi, pada barang yang telah pergi ia, ia as-sa'i tadi, ilaihi kepadanya, kepada barang. Yang ni ma yadhhabu ilaihi ni, barang yang telah pergi pada, yang ni barang, yang ni tempat yang sampai ke destinasinya. Tadi bertolak, hak ni sampai. Ma yadhhabu minhu tu bertolak daripada sini, daripada Safa. Ma yadhhabu ilaihi, sampai kepada Safa. Itulah, terjemah senang. Apa ayah ibarat tu. Kadha ay, kadha ta'aluk suatu mazuh, aqulu qawlan kainan. Kadha, telah berkata ia, berkata ia oleh aku, akan sebab perkataan yang adalah ia. Kadha ay kadhal madhkuri, seperti mana telah tersebut. Fit tuhfati ay tuhfatil muhtash, syarhin minhash, jiri yang keempat, koswat 98. Sebab tu payah. Semua dia ambil tuhfah belakang, mampu ya. Itu nak baca suka-suka tubah jatul wasai. Kemudian masuk wajibatul haji, habis dah rukun-rukun, rukun umrah dan rukun umrah, rukun umrah, rukun haji, masuk pula wajibatul haji, kemudian nanti sunanul haji, kemudian nanti muharramatul haji, patu baru habis. Wallahu taala alamu, sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jumpa pula pada esok pagi insyaallah taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi kita, kita dapat pengumuman dah sebenarnya semalam. Orang tak PM lagi. Jadi pandai-pandailah tahu apa dia tu. Allahu taala alam.